Assalamualaikum, bertemu lagi dalam Nona. Terima kasih kerana hingga kini anda masih lagi bersetia menonton Nona dan kali ini akan menjanjikan pelbagai pengisi menarik untuk anda pada hujung minggu ini. Dan kepada anda yang menonton Nona minggu ini, pelbagai paparan menarik menanti anda, antaranya fashion muslimah daripada perakit fashion yang terkenal dari seberang iaitu Dian Pelangi, juga paparan wanita yang akan memberikan inspirasi kepada anda semua. Juga Farah, rawatan rambut yang keguguran, jadi pastikan anda bersama kami hingga 7 rancangan untuk mendapatkan paparan yang lengkap. Okey Lufah, sebelum kita masuk ke rumah, apa kata kita minta penonton-penonton Nona untuk saksikan dahulu aktiviti di sana sini dalam Lembas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Silakan masuk. Baru-baru ini berlangsungnya penganjuran kali ke-6 Malam Gala Anugerah Fashion Stylo Mercedes-Benz 2013 bertemakan The Voodoo Ball. Festival fashion ini diadakan selama 7 hari di Aloof, KL Central. Istimewa pada malam penutup, diadakan peragaan fashion La Formella yang direka 3 pereka dari negara Republik Czech. Untuk Stylo 2013, Joven akan memperagakan koleksi yang cukup unik, namanya Medusa. Medusa ataupun dipanggil daripada monster-monster Greek kan, ialah manusia yang menyerupai ular. So itu ialah salah satu subjek utama dalam koleksi ini, iaitu ular sendiri, ular sawa. Konsep yang Joven pilih untuk malam ini pula ialah avant-garde, di mana semua baju-baju memang semuanya out of your mind. Semua jenis yang macam takkan terpakai, tapi ialah semuanya bagi Joven ialah a piece of art. Pereka muda ini mempersembahkan 10 rekaan unik diiringi alunan merdu penyanyi Niki Polikat. Selain Joven, rekaan Melinda Lloyd dan Hanif Naim turut diperagakan. Stylo juga menganjurkan pertandingan fashion yang disertai oleh 12 pereka muda bertemakan kita semula. Stylo Fashion Week semakin berkembang, semakin hebat, semakin mega. Bagi saya, rekaan ready to wear semakin bereksperimental dari segi rekaan printed fabric, plain fabric dan juga sebagainya. Saya rasa semakin improving, which is good for the industry. Pada malam kemuncak, 8 anugerah utama turut disampaikan yang merangkumi pelbagai kategori. Anugerah yang paling dinantikan adalah Anugerah Pereka Stylo 2013. The Mercedes-Benz Stylo Designer of the Year is Jody Edmund Daniel. Selain koleksi porselin dan jubah, Datin Melinda Ghazali kini memperkenalkan perhiasan cam menggunakan kaca Murano berjenama Hawa Ghazali. Hawa Ghazali collection is product made in Italy. All the silver 925, all daripada Italy, the best silver in Italy. Dia punya beads tu all handmade daripada Italy. The new generations want to show that how beautiful is their life. Mix because my husband is a French, myself in Malaysia, we mix all the dua budaya become satu, where is the charm together. You will see ada songket, we have ada bunga raya, and then we have our flag Malaysia. We do all in Malaysians designs, but all designed by me, but we do manufacture dekat sebelah sana. Harga yang ditawarkan amat berpatutan dan setiap rekaan adalah eksklusif. Perhiasan ini juga dilengkapi dengan pelbagai rekaan rantai dan subang. Dari mana burung dewata, dari mega randai ke bumi. Dari mana berkalung cinta, dari mata turun ke hati. Kalau sudah jodoh tidak ke mana, asam di laut, ikan di darat, dalam belanga bertemu jua. Aktris dan model jelita Siti Rohana Harun atau Sufi Hana memilih teruna tampan Muhammad Azlimi Muhammad Rizalis, seorang perunding kewangan, sebagai pasangan hidupnya. Menerima mas kahwin RM300 dan hantaran sebanyak RM19,999 berserta hantaran 7.9 dulang hanya dengan sekali lafaz. Sufi Hana sah bergelar suri hati Muhammad Azlimi. Aku terima nikah Siti Rohana binti Harun dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Alhamdulillah, mula-mula nervous juga masa akad nikah tadi, tapi semuanya okey, sangat bersyukur. Sekarang alhamdulillah saya dah bergelar suami. So saat yang paling bermakna lah dalam hidup saya. Cintai sangat bersyukur. Alhamdulillah Lebaran dah habis dan kami kini bergelar suami isteri dan sangat gembira dengan semua yang datang dan hadir yang beri kerjasama dengan baik sekali dalam majlis kami. Dia sangat penyayang, seorang pembimbing. Saya rasa diri saya lebih sempurna dengan kehadiran dia. Detik indah kedua mempelai ini lebih bermakna apabila mereka diraikan di Dewan Perdana Felda Jalan Semarak, Kuala Lumpur. Pasangan ini memilih pereka terkenal Man Kajang untuk mereka pakaian hantaran hinggalah dekorasi majlis. Okay, konsep yang kita ketengahkan untuk malam persandingan Hana dengan Limi adalah tempat konsep English tapi dikontemkan dengan tradisional sikit oleh kerana dia nak banyak menggunakan bunga-bunga segar, so kita kena merealisasikan dia punya wedding ni. Untuk resepsi mereka sepasang baju untuk Hana berkonsepkan English Garden, menggunakan daca satin dan solstice lace dan banyak taburan jemiki dan batu-batu pemata. Saya bapa kepada pengantin perempuan mengucapkan selamat berbahagia kepada dua mempelai. Selamat pengantin baru buat Siti Rohana, Sufi Hana dan Azlimi Rizali. Semoga kalian hidup bahagia, berkekalan hinggalah ke syurga. Semoga kalian mendapat zuriat di kalangan yang soleh dan soleha. Amin, insyaAllah. Sufi Hana yang membintangi drama Stanza Cinta, Mr Octopus dan Baik Cinta akan meneruskan kariernya dalam bidang lakonan walaupun sudah bergelar isteri. Berhasrat menimang cahaya mata dalam masa terdekat, merpati duo sejoli ini memilih Eropah sebagai destinasi cinta bagi meraihkan bulan madu mereka. Kali ini Nona menjengah di kediaman bekas pembaca berita TV3, juga pernah bergelar penyanyi, Nur Haizy Muhammad Rani atau lebih mesra disapa dengan Haizy. Betul tu Lofa, dan kalau kita imbas kembali pada tahun 2004, album pertama dia berjudul Terus Melangkah. Kalau kita suruh tuan punya badan dia menyanyikan kembali, dia tak nak. Jadi kita nak nyanyi lagu baru. Tak ada lagu baru pun. Kau pandai je. Okey Haizy, kenapa ni macam ialah daripada penyanyi lepas tu beralih kepada bidang pengacaraan, pembaca berita dan masih lagi mengacarakan sebuah rancangan memasak resipi sunnah. Itu baru dah berakhir lama dah. Okey. Sekarang saya merupakan host bagi program Women's Power, di mana dalam program ni saya menemu ramah wanita-wanita yang berkaliber, yang berjaya dalam bidang politik, ekonomi. Bila kita sebut pasal perubahan tu kan, so sekarang ni dah menjadi suri rumah dan juga berniaga dan juga menjaga anak Luz Iskandar berusia 2 tahun. Bagaimana itu pergerakan aktiviti sebagainya? Memang penat. Sekarang ni saya tengah memang mengusahakan butik pengantin saya yang terbaru iaitu Peterana Cinta, khusus dalam bidang pelamin dan juga hantaran. Mungkin sedikit tentang hiasan rumah ni, idea daripada Haizy sendiri atau sebenarnya kalau katakan pasal rumah ni, datangnya idea daripada suami dan saya sendirilah. Maksudnya kami berdua mempunyai cita rasa yang sama di mana saya minat kayu, dia pun minat kayu juga kan. Jadi kita mix and match tu, saya rasa bersesuaian saya beli. Itulah dia untungnya kan. Sebenarnya menghias rumah ni memerlukan kreativiti. Tak perlu beli barang mahal untuk hias rumah. Kalau kita tahu susun atur mesti tampak menarik dan cantik. Yang penting sesuai. Betul tu Haizy. Dan bila kita bercakap pasal fashion juga lebih kurang sama. Bila kita dah hijab selalunya tidak semesti gaya kita itu terhad, dan kalau boleh ia lebih kepada kesopanan. Dan sebab pasal pakaian dan juga berhijab, kita bersama dengan koleksi terbaru Dian Pelangi. Dian Pelangi antara label busana muslimah yang mula bertapak sejak 20 tahun lalu di Indonesia. Kini legasinya diteruskan oleh wanita muda berusia 22 tahun. Menampilkan rekaan yang pelbagai, gaya Dian Pelangi menjadi pilihan untuk muslimah yang inginkan kelainan. Alhamdulillah, pakaian busana muslimah semakin dari tahun ke tahun semakin berubah, semakin trendy, semakin fashionable, semakin beragam. Kita tengok 20 tahun yang lalu mungkin busana muslim sudah ada di Malaysia dan Indonesia, tapi pilihannya masih belum terlalu banyak. Dian diterbangkan ke Malaysia khusus bagi meraihkan ulang tahun Dian Pelangi Malaysia yang pertama. Sehubungan itu, untuk peragaan kali ini, Dian Pelangi mempersembahkan 20 rekan eksklusif buat pilihan peminatnya di Malaysia. Di antaranya ada koleksi dari Dian Pelangi 2013, temanya Afrika, tapi kita bagi dua menjadi satu Safari Troops dan satu Savana Troops. Safari Troops itu lebih mengarah ke busana-busana muslim yang menggunakan pattern yang tribal, lengkap dengan beads-beads yang tribal, dan warnanya lebih shocking, lebih stunning. Savana Troops itu berbeda, jadi itu alternatif lain bagi para muslimah yang tidak ingin terlalu terlihat mencolok. Jadi kita buat satu koleksi lagi namanya Savana Troops, itu lebih warna-warna earth color, warna-warna pastel, dan detailsnya pun beadsnya tidak terlalu banyak, tetapi tetap siluetnya anggun, elegan, modern, dan insya Allah sesuai dengan syariat Islam. Kain kapas bermotif ikat celup, berwarna terang dan rekaan yang terkini menjadi identiti bagi mengenali rekaan Dian Pelangi. Walaupun kita menggunakan warna pastel, warna-warna earth color, tapi kita tetap memadukan warna dengan harmonisasi sehingga baju tersebut tetap terlihat khas Dian Pelangi walaupun warna-warnanya tidak shocking. Apalagi yang shocking pasti akan tetap terlihat Dian Pelangi. Jadi prinsip kita mengikuti tren, tapi kita harus tetap punya ciri khas dan punya sesuatu yang menjadi personality kita. Menurut Dian, walaupun setiap rekaannya tampak moden, dia tidak pernah lupa untuk menyelitkan seni songket dan batik bagi menunjukkan identiti budayanya. Selain selesa dipakai, Dian Pelangi tetap mementingkan gaya amali pada setiap rekaannya. Dia kenakan dress yang sangat lebar, namanya dress godet. Kenapa godet? Karena di sini banyak berpotongan godet-godet macam itu. Jadi dia sangat lebar sekali dan bahannya pun banyak diperlukan. Dan untuk topnya dia gunakan jaket, tapi peplum jaket. Biasa peplum kan di bawah, tapi karena itu sudah banyak sekali sekarang, jadi akhirnya dia rubah sedikit menjadi di atas dada. Dan di sini menjadi sebuah trik juga kan, jadi tidak terlalu shape di bagian dada, akhirnya bisa menyamarkan. Dan di sini ada details, beads-beads yang gold-plated, terinspirasi dari Afrika juga. Dia letak beads biar tidak payah lagi mau pakai kalung atau pakai aksesoris di sini, jadi bisa kerudungnya dia bikin gaya turban. Karena sekarang kan lagi tren juga gaya turban, dan Afrika sangat identik dengan gaya turban gitu. Jadi Dian pilih warna turban yang kontras biar looknya lebih fresh. Dian ingin sekali busana muslim diperhatikan trennya dari tahun ke tahun. Dian ingin busana muslim lebih familiar di mana-mana. Jadi Dian ingin lebih mengakrabkan busana muslim ke mancanegara insya Allah. Karena itu juga menurut Dian adalah bagian dari syiar Islam. Jadi Dian di sini memperlihatkan Islam lewat keindahan berbusana. Masa mula homeschooling tu sebab anak pertama saya tu tak sihat. So memang pasal dia yang kita orang start the homeschooling. All the toys you have, I am not having much fun. Setiap ibu bapa berharap anak-anak mereka mampu berdikari dan mempunyai masa depan yang terjamin walau apa jua situasi yang mendatang. Selain menghantar anak ke sekolah, homeschooling atau pembelajaran di rumah menjadi pilihan alternatif kepada ibu bapa yang menginginkan persekitaran yang lebih terkawal. Pendidikan ini dikelolakan oleh ibu bapa di rumah secara sepenuh masa dan ada juga yang menggunakan bantuan tutor. Proses pembelajaran anak dimulakan seawal mungkin untuk memperlengkapkan anak dengan ilmu pengetahuan dan kemahiran yang secukupnya. Asalnya dahulu Zikri pernah ke preschool masa usia dia 4 tahun. Jadi waktu tu dia selalu menangis dekat sekolah, ada sampai balik pun menangis. Jadi sampai satu masa sebulan lepas tu dia cakap, "Mami, Zikri tak nak pergi sekolah." Dia kata dia selesa dekat rumah. Okay, then saya bagi cadangan, how about we do homeschooling? Dan sebab homeschooling dilakukan daripada dia kecil lagi. Cuma by the time dia 4 years old, kami hantar dia ke sekolah. Dia kata okay, dia suka homeschooling. Dan pada waktu tu bila anak agree, kita kena ada rules. Jadi saya cakap dengan dia, okay, kalau katakan mami homeschooling, I will be the teacher. Dia akan jadi my student. Jadi bila teacher, dia kena dengar cakap teacher waktu homeschooling tu berlaku. Apabila mengajar anak sendiri di rumah, program dan aktiviti harus dirancang secara teliti supaya ilmu yang dicurah dapat diserap dengan mudah serta proses pembelajaran menjadi lebih menyeronokkan. Saya dan isteri kami dah membuat pembahagian tugas, iaitu kalau di bahagian sahsiah sosial, itu adalah kelebihan isteri saya. Macam saya lebih di bahagian teknikal, di bahagian research. Saya ada 2 anak lelaki dan mereka dua-dua sukakan something ataupun building block punya game. Dari situ kita akan ajar pasal graviti, titik graviti, keseimbangan sesebuah binaan, bukan sekadar aktiviti dan bukan sekadar bermain. Yang paling penting ialah macam mana kita menjelaskan sesuatu perkara kepada mereka. Aktiviti yang simple dan menarik, contohnya kita buat kek coklat dengan mereka. Dia tak semestinya buat kek coklat yang betul-betul kek coklat, dia sekadar aktiviti. So mereka rasa participate dalam kita punya aktiviti, setiap aktiviti. Ini ialah buku Zikri. Zikri dia berusia 6 tahun. Jadi dia dah mula kenal huruf dan perkataan. Jadi waktu ni sesi ni kami main dengan surat khabar lama. So asalnya dia just potong huruf-huruf. Then dia akan pronounce S satu. Dan pada satu masa tu dia jumpa perkataan yang lain, Malaysia. So dia just potong Malaysia dan dia letak je dekat sini sebab A untuk Malaysia ni dah diambil untuk bahagian lain, mungkin adik dia. Saya sebagai ibu, saya cuma guide saja. Lain pula bagi Nazlin Musa. Ibu berusia 49 tahun ini mengambil keputusan untuk menjalankan pembelajaran di rumah apabila anak sulungnya mengalami masalah kesihatan dan memerlukan perhatian yang serius. Masa mula homeschooling tu sebab anak pertama saya tu tak sihat. So memang pasal dia yang kita orang start the homeschooling. Bila mengajar dia daripada kecil tu, so nampak dia punya development and the progress was really good. So bila I got my second child, so I decided, I told my husband, I cakap, you know what? I think I tak nak hantar dia pergi sekolah. Because I was at home all the time. So I boleh mengajar dia orang masa dia orang kecil. So bila dia dah start boleh membaca and dia dah besar sikit and they get a bit naughtier sebab they will negotiate bila bila I nak suruh belajar ke apa, oh mummy, can we do this, can we do that. So I started getting a teacher and memang I cari cikgu yang qualified. I would do the interview, I would get the syllabus and everything and I get the teachers to come and ajar budak-budak ni. Kini Nazlin mampu tersenyum. Apabila anak sulungnya Muhammad Iqbal Abdul Halim berusia 29 tahun, kini bertugas sebagai accountant di sebuah firma kewangan di Melbourne, Australia. Anak keduanya pula, Nazmin Abdul Halim, bekerja sebagai seorang editor majalah kewangan Islamik. Dan anak bongsunya, Syahinas Abdul Halim, yang kini sedang menjalani pengajian untuk mendapatkan ijazah sarjana yang ketiga dalam bidang sains neuro. Yang best tu tak payah pergi sekolah lah. So memang as budak. But I think the most important thing, yang paling penting, kita orang were exposed to a different syllabus, the British syllabus, and pada pendapat saya itu telah banyak membantu dengan my career sekarang because saya menulis for an English media company and we were given the freedom to explore apa yang kita orang nak belajar. So apa subjek yang kita orang minat nak belajar, like science, music and all sorts. Everything memang our parents bagi exposure. Memang the relationship dengan mak tu bukan je macam ibu, dia dah jadi macam best friend in a way. So masa saya pergi Phuket untuk 3 minggu untuk train Muay Thai dengan Brazilian Jiu-Jitsu, memang saya cakap, kawan-kawan saya semua kata saya gila sebab nak bawa mak 3 minggu. Dia kata, kenapa pergi Phuket? You know, boleh pergi sendiri. Tapi saya kata, no. I nak experience ni dengan my ibu because we are very, very, very close. So, yeah, tak pernah rasa terkongkong because the thing with ibu bapa kita orang, diorang pandai bagi space. So, they will guide and diorang akan make sure yang kita orang ikut the right path, tapi diorang selalu bagi kebebasan nak make our own decisions. Ada juga yang berpendapat bahawa anak-anak yang belajar di rumah ini mempunyai masalah untuk bergaul dengan masyarakat. Ini kerana mereka membesar di kalangan keluarga dan tidak bermain bersama rakan-rakan di sekolah. Benarkah? Ada research yang dilakukan apabila anak-anak yang homeschooling dan anak-anak yang pergi ke sekolah bermain bersama, mereka tak dapat bezakan yang mana anak yang homeschooling dan yang mana anak yang pergi ke sekolah. Dan daripada segi sosial juga, sosial mereka lebih terbentuk dengan lebih baik sebab bila mereka di rumah, mereka bersama adik-beradik yang berlainan usia, bersama dengan mak ayah dan mungkin lebih baik mereka bersama dengan atuk, opah, makcik. Jadi mereka faham bagaimana cara berinteraksi sesama mereka. Bagi ibu bapa yang nak buat homeschooling, mereka perlu tahu yang pertama, mereka mesti dapatkan kurikulum itu sendiri daripada Kementerian Pelajaran Malaysia. Kalau sistem dahulu, ya, bapa tahu kena ambil UPSR, kena ambil PMR dan sebagainya. Tapi dengan sistem sekarang ini, mereka perlu tahu jenis peperiksaan yang berlangsung. Saya ambil contoh, kalau anak itu berada dalam tahun 1, dia perlu tahu jenis peperiksaan apa yang dilaksanakan. Dia tidak boleh lagi ikut peperiksaan sebagaimana kakak dengan abangnya dulu. Memang berbeza. Yang ketiga, dia perlu tahu juga anak ini akademiknya bagus, tetapi dalam masa yang sama, dia perlu juga dibimbing, dididik tentang sahsiah diri, tentang tingkah laku. Memang sudah pastinya ibu bapa mendidik anak-anak itu sendiri. Tetapi salah satu sebab mengapa anak-anak ini bersekolah ialah untuk mendapatkan pergaulan sosial yang baik supaya tingkah lakunya bila keluar daripada kepompong sekolah tadi mampu menyahut cabaran dunia di luar sana yang lebih canggih. Ini 3 perkara ini memang ibu bapa perlu tahu. Dan akhir sekali yang keempat, dia perlu tahu juga co-curriculum adalah juga penting. Kurikulum ini adalah untuk perkembangan fizikal, kesihatan diri, pergerakan perlu ada. Orang kata perluahan semua stres-stres setelah belajar perlu ada. Sebab itu di sekolah kita ada kurikulum. Kalau keempat-empat perkara ini ibu bapa dah tahu, terpulang pada mereka untuk hantar anak di sekolah formal setting atau nak buat sekolah di rumah sendiri. Sekarang ni orang dah dengar banyak pasal homeschooling. Masa kami buat dulu tak ada. You know, tak ada dengar pasal homeschooling. So, itu yang it's like betul ke tak betul, you know, it's like boleh ke tak boleh, boleh tak budak-budak ni. Tapi alhamdulillah bila you tengok progress tu insya-Allah. And you yakin and you know it's about convincing them masa dia orang kecil. And alhamdulillah kalau you can convince them and they know benda tu memang bagus untuk dia orang, insya-Allah it's settled. Setiap perkara ada kelebihan dan kekurangannya. Sebagai ibu bapa, pendidikan anak-anak perlu diambil berat dengan perancangan yang teliti agar mereka dapat menjalani kehidupan yang lebih berkualiti. Masalah keguguran rambut dan juga botak sering menghantui ramai wanita di luar sana, terutamanya selepas bersalin. Namun tidak perlu gusar lagi kerana selepas ini kita ada rawatan menanam rambut yang akan kekal lama. Bagaimana? Saksikan selepas ini. Biofiber ni kita panggil rambut prostetik. Ditanamkan ke dalam kulit kepala bagi mereka yang keguguran rambut. Pemilihan pakaian dalam yang sempurna mampu memberi keyakinan wanita melangkah anggun. Fleur menampilkan koleksi musim bunga panas 2013 rekaan Kate Ligay. So sebenarnya apa yang kita nak buat hari ini adalah untuk raise breast cancer awareness among our ladies, dan kita akan optionkan design skate untuk raise fund for this organisation. Okay, sebenarnya dia adalah satu designer yang ingin memperkenalkan baju dalam. Baju dalam tu adalah satu lingerie that lady should wear and feel comfortable in. Melalui acara lelongan ini, Fleur berjaya mengutip RM12,000 untuk disumbangkan kepada pertubuhan bara Pink Unity. Koleksi musim panas Tahir Galeri Kuala Lumpur kembali menceriakan pesada fesyen. Rona neon, corak geometrik dan potongan lebih berani dengan padanan aksesori yang unik menghiasi pentas peragaan untuk tahun 2013. Actually, we have presented 8 brands during the launch of Fashion Week in Star Hill Gallery, and I must say that the new Spring Summer 2013 collection looks just amazing. Potongan harga bagi mendapatkan koleksi mewah dari jenama Kenzo, Missoni, Parosh, Red Valentino, Kunhui, Clutch, MCQ, Alexander McQueen dan Valentina ini berakhir sehingga 13 April ini. Buku biografi isteri Perdana Menteri, Datin Sri Rosmah Mansor dilancarkan oleh mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di sebuah hotel terkemuka di Kuala Lumpur baru-baru ini. Dengan Datin Sri Rosmah, memang kita tidak ada masalah langsung untuk mendapat kerjasama daripada beliau. Buku ini ditulis menerusi memang interview, daripada one-to-one interview. Kita pergi datang ke rumah dia, kita interview dia untuk sesi yang lama lah. Selama 8 bulan tu kita interview dia lebih 10 kali. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak turut hadir bagi memberi sokongan buat isteri tercinta. Dari segi cabarannya, saya melihat ialah bagaimana saya ingin mempersembahkan cara ataupun kaedah untuk kami penulis untuk mempersembahkannya. Sama ada secara akademik, secara profesional ataupun secara pendidikan ataupun secara santai. Jadi kami mengambil pendekatan secara santai yang mana melalui cara ini semua golongan masyarakat akan dapat memahami, menikmati kandungan buku ini. Buku kulit keras setebal 180 halaman ini mengandungi 12 bab menceritakan perjalanan hidup Datin Sri Rosmah serta menjawab pelbagai persoalan yang sering dikaitkan dengan beliau. Macam minggu lepas lain, minggu ni lain je. Baru gelap kan? Oh ya, yeah. Mewarnakan rambut sesuka hati. Tak adalah. Tapi sebenarnya bila kita kerap mewarnakan rambut ni, Lofa tidak akan ia mendatangkan masalah. Maksudnya gugur lah. Tapi kita akan selalu buat rawatan untuk elak keguguran. Dan bila kita sebut pasal keguguran rambut ni, memang menjadi igawan setiap wanita. Lepas gugur, botak. Itu masalah besar. Tapi mungkin rawatan menanam rambut ni boleh dijadikan sebagai alternatif untuk mengatasi masalah ni. Jadi bagaimana ia dilakukan? Kita saksikan dalam Bual Cantik. Kecantikan wanita tidak hanya pada wajah dan tubuh yang menarik. Rambut yang cantik dan sihat juga penting. Masalah rambut gugur sering dihadapi wanita sehingga menyebabkan rambut yang dahulunya lebat kini semakin menipis. Bagi mengatasi masalah ini, wanita boleh memilih untuk menjalani rawatan Biofiber, iaitu teknik menanam rambut berteknologi tinggi. Kru Nona berpeluang ke klinik Enhance yang terletak di Damansara, iaitu satu-satunya klinik yang menawarkan rawatan ini di Asia Tenggara. Biofiber ni sebenarnya sejenis kita panggil rambut prostetik atau prostetic hair, di mana bahan ini diperbuat daripada bahan natural untuk diimplantasi, ditanamkan ke dalam kulit kepala bagi mereka yang dapat ada rambut yang jarang atau keguguran rambut. Jadi Biofiber dapat mengatasi masalah ini dari segi penanaman tu, sebab kita buat masa tu juga. Jadi dia dapat rambut tu dengan secara terus-menerus. Ya. Jadi bagi kaum wanita, dia orang suka sikit sebab tak payah nak cukur rambut semua. Jadi dia datang, kita tambah di mana bahagian yang perlu dan mereka keluar dengan rambut biofiber tu sudah ada di kulit kepala. Berbeza dengan hair extension yang popular di kalangan wanita, biofiber tahan lebih lama iaitu sehingga 3 tahun bergantung pada penjagaannya. Selain itu, ia juga hampir sama dengan rambut sebenar sehingga sukar untuk membezakannya. Menurutnya lagi, pelanggan boleh memilih panjang serta warna rambut tidak kira sama ada lurus, keriting atau ikal mayang. Ini prostetik ya, jadi takut ada reaksi terhadap fiber tu, ada serat rambut tu. Jadi kita letak 100, mungkin 100 serat dulu. Mereka akan pulang ke rumah, tunggu lebih kurang 3 minggu, 4 minggu. Jika tidak ada reaksi apa-apa di keliling serat yang ditanam tu, tidak ada infection, tidak ada masalah apa-apa dan pesakit tu pandai jaga. Kita bagi instruction untuk penjagaan dia pandai jaga, dia tahu jenis shampoo untuk digunakan, apa yang sepatutnya dia buat, datang untuk follow up semua. Dan kalau semuanya okey, berjalan dengan lancar, dia akan kembali lepas 3 minggu dan kita akan buat berapa banyak yang dia nak buat. Selalunya saya buat maksimal 500 dahulu sebab agak penat ya nak buat prosedur ni. Jadi 500 dan juga pesakit boleh bajetkan dia punya ni lah. Jadi dia akan buat 500 dan tiap-tiap bulan mungkin mereka akan datang buat tambahan jika perlu. Tetapi seperti rambut semula jadi gugur setiap hari, fiber ni juga akan gugur dan kegugurannya lebih kurang 10% dari apa yang ditanamkan setiap tahun. Rambut umpama mahkota bagi seorang wanita. Ramai wanita yang sanggup menghabiskan duit dan masa semata-mata untuk membelai dan memanjakan rambut mereka. Sebelum melakukan prosedur ni, doktor dah bagi kita ubat lali kan, jadi tak rasa sakit pun. Okeylah, saya puas hatilah nampak natural, orang tak sangka yang tu bukan rambut tak asli kan. Seperti yang doktor katakan, tunggu macam mana ada reaksi atau tak. Selepas tu saya akan tambah lagi lah, insya-Allah. Biofiber dilihat sebagai rawatan alternatif bagi mereka yang mengimpikan untuk memiliki rambut yang lebat dan menawan. Memang kita bergaduh dan marah dari segi itu, tak semestinya kita membenci dia. Lepas tu kita kena shift kita punya mind that this is not the way to end it. Wanita mudah tersentuh emosinya. Ia menjelaskan kesihatan dan wajah akan cepat tua jika sering mengalami tekanan perasaan. Masalah anak degil atau suami yang baran, sukar diajak berunding, rumit dan sedih bagi wanita yang melaluinya. Jangan putus harap akan pertolongan Allah. Di samping kita menjaga kecantikan bersama saya dalam Jamu Ratu Malaya, saya berkongsi dengan anda amalan yang telah ulama ajarkan kepada saya agar mereka menjadi baik dan lembut hatinya. Amalkan dalam surah Al-Baqarah ayat 165 dan surah Yusuf ayat 64. Lelaki suka kepada wanita cantik dan bergaya. Begitu juga wanita suka melihat lelaki yang segak. Shah Rukh dan Hidayat Roshan mempunyai ramai peminat di kalangan wanita. Ini adalah bukti wanita suka melihat lelaki yang tampan. Saya sangat jaga penampilan saya, walaupun saya lelaki. Dulu ada masalah kulit kusam dan jerawat. Sekarang, tak bersih. Saya pakai Bio Miracle Action dan Bio Calamine Essence. Saya terbaca di surat khabar. Bukan saja wanita nak jaga kecantikan. Lelaki zaman sekarang pun sama juga. Produk ni bagus. Ramai kawan saya menggunakannya. Keberkesanan produk Bio Miracle Action menjadi sebutan ramai dan kaum lelaki juga turut menggunakannya. Pastinya, kulit yang licin menambahkan lagi aura segak seorang lelaki. Muka berlopak akibat kesan jerawat akan mengecil selepas menggunakan Bio Miracle Action. Bio Calamine Essence adalah bedak sejuk berubat yang menghalang penumbuhan jerawat serta cepat mengejutkannya. Kepada ibu-ibu yang mempunyai anak remaja lelaki atau perempuan yang mengalami masalah jerawat teruk, gunakan Bio Miracle Action, Bio Calamine Essence dan sabun Antia. Produk ini merupakan rawatan khusus untuk jerawat. Jika dirawat lebih awal, pastinya anak-anak kita bila dewasa nanti akan memiliki kulit muka yang bersih dan cantik. Alat solid Jamu Ratu Malaya mengandungi herba dan menjadikan wajah sempurna gebu semula jadi. Menggunakan sunblock herba, setting compact powder dan lipstik Pinky Roses menjadikan wajah sangat sempurna sehingga menutup celah pada wajah. Saya suka menggunakan produk Siki Samlok dan Pinky Roses. Sebab tu saya recommend dekat kawan-kawan saya. Mereka pun suka sebab produk ni berasal daripada herbal, lain dengan produk biasa di pasaran. Sunblock Jamu Ratu Malaya hebat formulasinya. Ia mengandungi carnauba wax atau palma Brazil, minyak zaitun, lilin lebah dan bunga akmela. Bahan herba di dalamnya mengandungi bahan melambatkan penuaan dan emolin. Ia bersifat bersinar, mampu melindungi daripada sinar matahari, menegakkan wajah serta merta dan meninginkan kulit. Wajah akan putih gebu seindah mutiara. Hasil sentuhan hiasan dalaman perancang perkahwinan reka Timur semakin mendapat tempat di hati pelbagai lapisan masyarakat Malaysia. Insan yang bekerja keras menjayakan majlis raja sehari ialah pasangan Faiz Sabari dan Rozana Mumtaz Muhammad Ashraf. Bermula dengan bidang pekerjaan yang berbeza, pasangan ini membuat keputusan untuk membina empayar perniagaan sendiri demi mendapatkan masa yang lebih berkualiti bersama keluarga. Bila mula kahwin, pada mulanya Faiz memang graphic designer, interior designer, buat advertising, he's on his own. Saya buat event management dengan company lain. Jadi kami kedua-duanya sibuk. Dia sangat sibuk, saya pun sangat sibuk. Jarang berjumpa. Kemudian alhamdulillah kami dapat seorang anak. Bila dah setahun lebih, dah 2 tahun tu, nampaknya macam anak tak jumpa kami, kami tak jumpa anak, saya tak jumpa suami saya tak jumpa saya. Kita masing-masing keluarga ni macam terpisah. Tak ada life, family life tu tak ada. Dan saya berhenti lah. Saya kata saya berhenti dan saya join dia. Yang bestnya, kita dapat bersama lah, berdua menjalankan perniagaan. Jadi kadang anak tu kita boleh berbawa pergi office, dan kita boleh berbincang, bekerja keras sebab bidang perniagaan ni memerlukan kita menumpukan perhatian yang penuh, terutamanya masa mula-mula nak menjalankan perniagaannya. Yang tak best tu apa dia? Asyik muka dia je lah. Asyik dia je. Tapi sebenarnya lebih pada seronok lah, kerana kita menjadi kekuatan kepada satu sama lain. Kalau susah dan senang tu kita hadapi bersama. Walaupun kadang-kala kita rasa macam jemu, kita kena bagi ruang untuk masing-masing mencari ruang yang perlu ada lah. Kemudian kita bersatu balik untuk perniagaan. Perkahwinan selama 9 tahun sedikit sebanyak mengajar pasangan ini kaedah terbaik untuk menjaga hubungan mesra sebagai suami isteri dan juga rakan seperniagaan. Saya rasa tak adalah formula yang macam okey ni sekarang waktu kerja, waktu balik rumah personal. Tak ada, saya ingat tak ada rasa formula macam tu. Kita perlu ada rasa respect dan kami masih belajar lagi. Macam mana pun nak katakan kami pasangan yang betul bahagia sangat macam tu tak adalah kan. Tapi setiap masalah tu boleh diselesaikan. Peranan saya pertama adalah isteri dan juga ibu kepada anak saya. Jadi itu sebabnya bagi saya pertamanya hal-hal rumah tangga dulu. Tapi at the same time sebabkan kami sentiasa bersama. Jadi alhamdulillah kita masa driving pun kita boleh bertanya. Masa tengah kat rumah pun kita masih boleh berbincang. Dia tetap bos. Itu saya kena ingat. Kadang-kadang saya lupa, dia akan ingatkanlah. Dia bos di dalam rumah, di rumah dan juga di tempat kerja. Itu saya harus respect dan saya harus ikut. Dan kalau pandangan saya diperlukan, saya akan bagi. Kadang-kadang tak perlukan, saya bagi jugalah. Tapi nanti dia tapislah apa yang patut, apa yang diterima ataupun tidak. Pasangan ni kita ada kekurangan dan kelebihan. Kalau kita sentiasa mencari kekurangan orang tu, memang kita tak puas hati. Kita kena cari apa kelebihan dia. Yelah kadang-kadang kekurangan tu macam geram lah juga kan. Memang normal macam tu, tapi harus diingat bahawa kita mengahwini seorang kerana kelebihan dia. Selepas penat bekerja, bersantai bersama keluarga menjadi penawar terbaik untuk melenyapkan pelbagai masalah dan tekanan yang melanda. Kami masa terluang, memang kami suka berjalan dan suka travel. Kerana travelling tu mengajar kami untuk become better dan juga rasa best lah dapat travel kan, dah dapat shopping gitu. Tapi shopping tu pun tak semestinya shopping baju ke apa, shopping barang-barang yang boleh menyebabkan klien kami happy. Oh, we found this thing for you, this gonna be perfect for you, macam tu. So kita happy, dia pun happy. So dia memang related to work, itulah yang menggembirakan kami dan itulah yang kami buat di masa kami terluang. Waktu holiday tu kan, kita bawa anak kita orang, tapi yelah kita ni busy, kita membagi masa pada anak kami. Contohnya hari itu kami ke Hong Kong Disneyland. Ialah kita ada masa yang terhad. Saya cakap dengan anak saya, okey, masa kita hanya daripada pukul 11 hingga pukul 5 sahaja. Dia faham sebab dia memang selalu ikut kami untuk jumpa klien dan dia mempunyai pendapat dia yang tersendiri tentang apa benda yang cantik, apa benda yang tak cantik. So hopefully satu hari nanti dia akan mewarisi perniagaan kami. Kejayaan dan kesenangan tidak datang bergolek. Bagi pasangan ini, komited dan fokus terhadap amanah yang diberikan menjadi pegangan utama untuk berjaya dan bahagia. Menurut penulis dan ulama terkenal Indonesia Hamka, berani menegakkan keadilan walaupun mengenai diri sendiri adalah puncak segala keberanian. Betul tu, Lofa. Sekian sahaja paparan Nona minggu ini. Pastikan bersama dengan kami minggu hadapan dengan cerita yang lebih menarik lagi. Ucapan terima kasih kepada Haizy Keluarga kerana sudi bersama-sama dengan kami sepanjang hari ini. Seperti biasa, jangan lupa untuk tweet kami dan jika ada sebarang pandangan dan cadangan boleh kongsikan bersama kami menerusi email nona@tv3.com.my dan jika anda terlepas episod yang sebelum ini, boleh layari tonton.com.my. Sekian saja. Saya Farah Fuzana. Saya Noe Lefa. Assalamualaikum. Baby, you light up my world like nobody else do.